Dalam pada itu, UMNO Johor masih mengharapkan pelibatan Datuk Seri Najib Tun Razak bagi membantu parti menghadapi pilihan raya umum ke-15 meskipun disabitkan dengan kes di mahkamah. Secara efektif sekarang ini, Datuk Seri Najib tidak dapat bertanding lagi pada pilihan raya ke-15 kerana keputusan mahkamah rayuan itu. Jadi saya masih berharap beliau walaupun mungkin tidak akan dapat mengambil bahagian dalam pilihan raya ke-15, tapi beliau akan terus membantu parti daripada belakang kerana beliau masih ada pengaruh yang kuat dengan rakyat Malaysia. Dan kita di parti pun sayangkan dia untuk meneruskan khidmat beliau kepada parti walaupun beliau telah didapati bersalah. Beliau turut menyatakan mengekalkan Najib di dalam parti tidak mencalarkan imej parti selain menyifatkan kes perbicaraan 1MDB hanya berbau politik. Sebelum ini, Mahkamah Rayuan mengekalkan sabitan dan hukuman ke atas Najib Razak membabitkan kes dana RM42 juta milik Asasi International Sdn Bhd.